Sementara itu, beliau turut memaklumkan perlawanan Piala Subangsih dijadual berlangsung pada hari pembukaan Liga Saingan TNB Liga Hoki Malaysia 2022. Akan diadakan pada 18 di Bukit Jalil malam antara Uni KL Liga Champion and TNB Cup Champion akan diadakan di sini malam. Beliau berkata demikian kepada media di Bukit Jalil.